Oke, semua selamat datang ke sekolah minggu. Jadi hari ini kita sekali lagi akan belajar perkara baru tentang Tuhan, oke? Jadi kita tengok apa yang kita akan belajar hari ini. Sekejap. Siapa dia tak? Wow, Den. Ini buat apa? Soalan kita yang pertama, siapakah Tuhan? Dan dengan Mia tahu siapa Tuhan? Tahu? Tak? Orang yang apa Orang Yesus yang? yang Yesus. orang yang Orang yang Mia? Mia tahu siapa Tuhan? Tak tahu. Okey. Tahu? Siapa? Rasanya? orang Orang? yang ke bukan. Okey, tak apa. Kalau tak dapat jawab, tak apa. Orang yang ke dari atas langit. Orang yang dari atas langit. Okey, jadi Tuhan, kalau kita cakap tentang Tuhan, dia adalah dia bukan sama dengan manusia, dia bukan sama dengan haiwan ataupun alam ataupun pokok-pokok, alam semula jadi macam tu ya, sebab Tuhan adalah terpisah dari segala yang tercipta di bumi ni. Jadi kita tengok siapakah Tuhan sebenarnya kepada kita. Okey. Yang pertama adalah Tuhan adalah pencipta kepada bumi dan juga di syurga. Pencipta, maksudnya Tuhan cipta kita, Tuhan cipta bumi, Tuhan juga cipta haiwan. Semua benda tu Tuhan yang cipta. Maksudnya dialah seorang pencipta. Ya, betul. Okey, yang kedua. Tuhan adalah penguasa ataupun raja. Sebab dia yang cipta, jadi dia juga yang menguasai bumi dengan syurga. Macam contohnya, Denden cipta kereta kan. Kalau Denden cipta kereta maksudnya Denden ada hak ke atas kereta tu. Betul tak? Denden yang ada kuasa ke atas kereta yang Denden cipta. Macam mana? Betul lah tu. Dan yang kedua, Tuhan adalah penopang kepada hidup kita. Maksudnya apa? Maksudnya Tuhan yang membantu dan menguatkan kita di dalam semua perkara yang kita buat. Okey. Kalau Denden perlu bantuan, boleh minta bantuan kepada Tuhan. Dan juga Mia, kalau Mia sakit, boleh minta tolong Tuhan sembuhkan. Sebab Tuhan yang cipta kita. Macam kereta Denden tadi, Denden yang cipta kereta, maksudnya Denden yang perlu jagakan. Jadi Tuhan macam tu, Tuhan yang menjaga kita. Payah kereta pun, saya pun memang budak kecil. Tak apa, mana tahu Denden akan buat kereta satu hari nanti. Buatan Malaysia. Okey, dan yang keempat, Tuhan adalah bapa kita. Jadi maksudnya kalau kita masuk ke dalam keluarga Tuhan, kita akan diangkat menjadi anak Tuhan. Jadi kalau Denden dengan Mia percaya kepada Yesus Kristus, Denden dengan Mia juga adalah anak kepada Tuhan bapa kita, okey? Dan yang keempat adalah hakim. Orang
Jadi Tuhan adalah seorang yang pencipta, penguasa, Penguasa, penopang, penopang, Bapa dan Hakim. Jadi kalau Hakim maksudnya Tuhan yang akan menghakimi segala yang terjadi di bumi, okey? Jadi itu yang kita perlu tahu tentang Tuhan. Dia ada 5. Tadi Mia boleh baca untuk kita. Mia buat apa tu? Mia boleh baca Mia? untuk kita. Tuhan adalah yang pertama apa? Baca tu yang warna pink tu. Papa. Okey, tak apa. Tuhan adalah yang pertama pencipta, yang kedua penguasa ataupun raja, yang ketiga penopang, yang keempat bapa dan yang kelima adalah hakim. Okey, jadi kita sudah tahu siapa dia Tuhan. Jadi dan seterusnya. Soalan yang kedua. Siapakah Kristian? Siapa yang kita boleh panggil orang Kristian sebagai orang Kristian? Linda dengan Mia tahu. Siapakah yang boleh kita panggil sebagai orang Kristian? Apa yang beza dia? Rasanya tak tahu. Linda dengan Mia tak tahu. Oh, orang yang Kristen itu macam dia pergi gereja Dia pergi gereja. dan Lepas tu, dia pray macam ini. macam ni. Siapa tu, Den? Aduh. Mia tahu? Tak tahu. Siapakah orang Kristian? Tak tahu. Okey, sebelum itu kita baca dulu. Ini Bible verse. Orang Kristen Apa Dan? adalah Kita baca dulu Bible verse yang ini dari Ibrani 11 ayat 6. Tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya bahawa Allah ada dan bahawa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Jadi maksudnya orang Kristian adalah orang yang percaya bahawa Yesus Kristus adalah juru selamat kepada semua umat manusia. Okey. Jadi maksudnya kalau pergi gereja pun kita tak percaya dengan Yesus Kristus, kita tak dapat jadi orang Kristian. Okey. Kalau kita berdoa pun tapi kita tidak berdoa dalam nama Yesus Kristus, kita tidak dipanggil sebagai orang Kristian. Jadi yang penting dalam kehidupan orang Kristian adalah kita percaya Yesus Kristus sebagai juru selamat kita. Okey? Dan nunggu. Apa tadi Dan? tidak apa. Tak. Ulang balik apa yang kakak cakap. Orang Kristian adalah orang yang percaya kepada siapa? Tuhan. Dan juga Apa? siapa tadi? Yesus Kristus. Okey. Mia faham? Tak apa. Kakak boleh ulang balik. Orang Kristian adalah orang yang percaya Yesus Kristus sebagai juru selamat. Okey? Okey. Jadi, sebagai orang Kristian ada 4 hukum yang kita perlu tahu, yang kita perlu faham sebagai orang Kristian. Kita tengok apa 4 hukum itu. Apa Dan? Ada apa?
ada 4 hukum rohani yang kita kena ingat di dalam sebagai kehidupan kita sebagai orang Kristian. Oke, kita tengok dulu apa tadi. Yang pertama. Oke. Denden boleh tolong baca? Baca mana? Yang tuh. 1. Tuh. Atas tuh. Ya. Yang atas tuh. Oke. Tuhan Allah mengasihi saudara dan mempunyai sesuatu rencana yang indah bagi hidup saudara. Oke, itu hukum yang pertama. Ingat, kita tadi belajar tentang 4 hukum rohani, oke? Yang ini hukum yang pertama. Tuhan Allah mengasihi saudara dan mempunyai satu rencana yang indah bagi hidup saudara. Maksudnya, Tuhan dah rencanakan apa yang baik untuk semua, untuk kita. Untuk Denden, untuk Mia, untuk Kakak Jini, dan juga untuk Cikgu juga. Oke, jadi jangan risau kalau rasa macam tak dapat lulus ujian ke apa. Tak apa, Tuhan ada rencana yang paling baik untuk kita semua. Oke, dari kita sebelum kita dilahirkan juga Tuhan sudah membuat kita sempurna. Oke, kita semua sempurna di mata Tuhan. Oke, jadi itu kita perlu ingat di dalam kehidupan seorang Kristian. Tuhan ada satu rencana yang indah untuk semua orang. Yang kedua Mia boleh tolong baca? Yang atas tuh. Boleh tolong baca Mia? Manusia dosa dan terpisah dari Tuhan Allah sehingga ia tidak dapat mengetahui dan menggelami kasih dan rencana Allah bagi hidupnya. Oke, thank you Mia. Mana Denen pergi tadi? Oke, yang kedua, hukum yang kedua adalah manusia penuh dosa dan terpisah dari Tuhan Allah sehingga ia tidak dapat mengetahui dan mengalami kasih dan rencana Allah bagi hidupnya. Jadi yang pertama tadi, Tuhan sudah rencanakan semua yang baik-baik untuk manusia. Tetapi bila manusia sudah jatuh ke dalam dosa, kita terpisah, kita jauh dari Tuhan. Maksudnya kita tidak dapat tahu apa yang Tuhan ingin rencanakan untuk kita. Kita tidak dapat rasa bahawa kita tidak dapat rasa kasih Tuhan. Apa Dan? Nah, tengok nombor 1 tuh tadi. Nomor 1 tadi? Nomor 1 tadi apa? Nombor 1 tadi bahwa dia macam tak ada apa je. Betul. Nombor 2. Sebab dia semua cantik-cantik kan. Itu yang Tuhan rencanakan. Indah. Lepas tu yang kedua, tengok gambar tu. Oh tidak. Apa tu? Ada dekat. Ada lubang. Ada jurang. Yang ni kita boleh umpamakan sebagai tempat Tuhan. Syurga. Tak, yang tadi. Jadi kita sudah jauh dari Tuhan. Oh no. Jadi kita tidak dapat rasakan kasih Tuhan. Jadi rasanya apa yang akan berlaku? Yang ketiga. Kita tengok. Yang ketiga. Dan bacakan. Saya. Ya. Yesus Kristus adalah satu-satunya jalan keselamatan yang telah ditentukan Tuhan Allah untuk
bagi ampunan dosa manusia. Oke, ini hukum yang ketiga. Yesus Kristus adalah satu-satunya jalan keselamatan yang telah ditentukan Tuhan Allah untuk keampunan dosa manusia. Maksudnya, tadi kan cikgu ada cakap yang orang Kristian dia percaya kepada Yesus Kristus sebagai juru selamat. Jadi, ini adalah hukum yang ketiga kita perlu tahu sebab Yesus Kristus satu-satunya jalan yang kita dapat untuk keampunan dosa manusia. Apa yang Tuhan buat adalah Tuhan hantar anak dia ke bumi dan untuk supaya dosa manusia dapat dihapuskan. Okey. Jadi ini kita perlu ingat. Yang tadi, yang pertama tadi, kita sudah dicipta dengan sempurna oleh Tuhan. Dan yang kedua, tapi kita terpisah jauh dari Tuhan disebabkan dosa. Dan Yesus Kristus datang ke bumi untuk mengampuni dosa kita, untuk mati di kayu salib untuk kita, okey? Dan yang keempat, yang hukum yang terakhir. Mia boleh baca lagi? Apa? Mia. Kita harus menerima Yesus Kristus menjadi juru selamat dan Tuhan kita. Okey. Itu yang terakhir. Hukum yang terakhir. Kita harus menerima Yesus Kristus menjadi juru selamat dan Tuhan kita. Okey. Kita nak buat apa? Kita nak buat apa? Tuhan, Tuhan? Ya, apa soalan dia? buat apa dengan orang tu? Buat apa dengan apa? Orang tu. Orang tu. Orang ni maksudnya orang ni dia telah menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat. Ni tadi. Dan tak faham. Okey. Ini hukum yang keempat. Maksudnya kita menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan kita, sebagai juru selamat. Okey. Sebab Yesus Kristus yang menyelamatkan kita dari dosa. Dan. Luculah dan. Okey, kita pergi balik, okey, dan kalau tak faham boleh bagi tahu. Yang pertama, ini tadi kita masuk kepada 4 hukum rohani kan? 4 hukum rohani. Jadi yang pertama, Tuhan membuat rencana yang baik untuk manusia. Ini manusia. Semua rencana Tuhan adalah yang baik untuk manusia. Okey? Tetapi manusia jatuh ke dalam dosa. Kita sudah jauh dari Tuhan. Okey? Dan kemudian Tuhan hantar Yesus Kristus kepada kita untuk keampunan dosa, untuk menyelamatkan kita dari dosa. Dan seterusnya, kita perlu menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat. Okey, dan juga Tuhan kita. Faham, Dan? Mia faham? Faham, Mia faham. Dan? Geleng-geleng. Angguk-angguk. Masih sudah sih, baru Nani. Dan menghilang pula Dan. Hai, Dan dah menghilang. Tadi dia yang tak faham. Dia hilang. Okay.
Okey, tak apa. Itu yang kita belajar hari ini. Kita belajar tentang apa tadi? Kita belajar tentang siapakah Tuhan. Yang pertama tadi siapakah Tuhan. Dia ada 5 perkara yang kita perlu tahu. Okey. Yang pertama pencipta, yang kedua penguasa, yang ketiga penopang, yang keempat bapa dan yang kelima hakim. Dan juga kita sudah belajar siapakah orang Kristian. Jadi orang Kristian adalah orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Okey. Dan juga yang terakhir tadi kita belajar tentang 4 hukum rohani. Dia ada 4. Jadi kita perlu ingat 4 benda ini. Okey. Itu yang kita belajar hari ini. Jadi kalau 2 minggu yang minggu depan tak ada kelas. Kalau minggu depan lagi. Cikgu tanya boleh bagi tahu ini yang kita belajar hari ini, okey? Jadi yang keempat. Untuk pengajaran hari ini kita sudah habis. Jadi cikgu stop share dulu. Ini masih hilang.